Hai, Assalamualaikum gorgeous. Welcome back to my channel. So hari ni I nak recreate balik makeup look yang I buat tahun lepas. I nak kemaskan lagi and maybe give it a little more upgraded. Okay, so without further ado, let's jump straight into this video. Okay, benda pertama yang I ambil, I guna eyeliner warna putih ni. Step ni bagi I sangat penting sebab I nak sketch out kat mana area yang I nak lukis mask tu nanti, and I nak tengok bahagian mana yang perlu letak face paint. It doesn't have to be perfect because it's just as a reference. So korang tak perlu macam nak struggle, spend masa lama sangat kan nak lukis. Just tarik. Lepas tu kita akan kemaskan nanti. Once that is done, sebelum I apply foundation ke face paint ke apa, I akan tutup kening I. And the best glue yang sesuai untuk tutup kening I yang tebal and degil ni, I guna glue stick daripada Elmer's. And before I start, I basahkan dulu gum tu guna face mist. So apa yang I buat, I gosok gum tu pada bulu kening I, I lawan arah, ikut arah, atas, bawah. Memang nampak serabut lah sikit kan kening tu. Tapi it's all because I nak make sure yang gum tu memang masuk dekat celah-celah bulu kening, supaya semua kena gum. Ha, macam tu. Lepas tu I ambil berus bulu mata ni. I tak tahu ni brush. Selalu I tengok tapi I tak pernah tahu benda ni apa apa function dia kan. Tapi sekarang baru I tahu function dia ni kan. Memang sesuai sangat untuk gosok bulu kening ni ke atas, and at the same time tekan bulu kening tu biar dia melekat dekat rahi. Ha, macam tu. Kira kalau korang tengok daripada tepi tu, bulu kening I tu memang sama rata dengan kulit. Ha, macam tu kan. And kalau ada lagi bahagian bulu mata yang apa nama ni tak kena atau masih lagi macam terpacak macam tu, korang boleh layerkan lagi gum ni. I layerkan beberapa kali. Okay, sebelum I letak concealer untuk cover bulu kening ni, I gunakan loose powder. Sebabnya I tak nak ada apa-apa, apa namanya ni, moisture atas kening I, ada apa-apa benda yang basah ke. Once that is done, I ambil concealer yang lagi cerah daripada kulit I. I ni I gabungkan corrector dengan concealer. Oh, dekat corrector I ada bulu. I gabungkan corrector warna pink, salmon pink macam tu, dengan warna beige. Lepas tu, I blend concealer tu guna disposable sponge to make sure that warna concealer tu tutup sebanyak mungkin ataupun tutup sebaik mungkin. Yeah. Once that is done, I reapply the loose powder atas kening I untuk lock concealer tu. Now for the face paint, kita akan gunakan warna putih sebagai mask kita. I apply face paint tu guna spatula dulu. Lepas tu, I blend guna disposable sponge. Untuk blend warna putih ataupun untuk blend face paint yang oil base, korang kena ambil banyak masa supaya face paint tu blend nicely atas kulit korang, supaya tak ada pecapuk lah apa semua kan. So, it takes me a while untuk blend benda ni. And kalau korang perasan, warna face paint tu pun terkeluar daripada yang lukisan tadi kan. Lukisan sketch kita awal-awal tadi. Tapi jangan risau, kita akan bersihkan kemudian. Sebabkan kulit I tak cerah, so I kena guna beberapa layer face paint putih ni untuk make sure warna tu betul-betul contrast daripada warna mask kepada warna kulit I, betul-betul contrast. So I kena layer up banyak kali, mungkin macam 4-5 layer kot. Untuk bahagian kening, I tambah lebih sikit face paint putih ni sebab kalau korang tengok, still lagi nampak kesan-kesan apa nama ni, blue kening I. Okay, sebabkan I tak ada loose powder warna putih atau even translucent powder, I gunakan highlight powder daripada Contour Palette. This one is by O2O Cosmetics. Walaupun dia panggil highlight powder, but it's actually white powder. Dia tak ada glitter ke, tak ada shimmer ke. So it's very good to use this one. Kalau korang ada loose powder yang betul-betul putih,
I would suggest korang guna yang tu. Lepas tu, I go back to the iMagic Cosmetics. I ambil face paint warna hitam and I start lukis kening I. Dia macam, I nak buat kening yang comel je, pendek-pendek macam tu. Kalau korang tengok banyak karakter dalam animation Jepun, diorang macam kening diorang macam sejemput je kan dekat bahagian depan tu. So, I nak try replicate that look because I think it looks fun. And then daripada palette iMagic yang sama, I gunakan warna merah untuk create this very dramatic eyeliners. To be honest, I tak plan pun I nak buat eyeliner macam mana. Memang sambil I buat tu, sambil I macam fikir nak buat macam mana, buat macam ni sikit kot, buat macam ni sikit kot. Sebab I nak something unique yang I tak pernah buat lagi. Lepas tu, I ambil You Can Be Spotlight Palette. I guna warna merah ni untuk blend out the eyeliners. Dia tak naklah I nampak macam sebatang, dua batang macam tu kan eyeliner tu. So, I nak nampak dia macam blend out into my eyelids. Sambil I blend warna merah tu, I create wing eyeliner dekat bahagian luar mata and bawa ke crease. I tak plan pun. I tahu masa I buat ni macam okay, tarik sini sikit, tarik situ sikit. Memang everything is during the makeup process. Basically, it's like try and error and somehow I puas hati dengan eyeliner macam ni. Rasa macam unique, I tak pernah buat. Lepas tu, I line my waterline, bahagian upper waterline, guna eyeliner. This one is liquid eyeliner by C Code. Untuk eyeliner, I just tajamkan dekat bahagian inner corner and bahagian luar tu just apa nama ni, just garisan biasa je, tak ada wing eyeliner ke apa. Lepas tu, I cover my lashes using this mascara. Mascara ni by O2O Cosmetics. I suka sangat mascara ni sebab dia punya brush tu macam bagus untuk separate bulu mata I. Lepas tu, I guna this one is 3D Mink Lashes. Beli dekat Shopee je pun. Dia macam, dia jual 10 pasang sekaligus. Murah je. Macam dalam RM5 satu kotak macam tu. And dia memang panjang and layered macam tiga lapis layered macam tu untuk satu band bulu mata. Macam kena libas lah, senang cakap mata tu macam berlibas-libas macam tu. So, sebabkan I punya batang hidung tak nampak, I ambil Le Macarons palette daripada Cheek Cosmetics. So, bahagian shading ni dia warna coklat cair macam ni. And I shading. I start buat shading dekat batang hidung I. Supaya nampak lah sikit kan batang hidung tu. Kalau tak, hidung tu bulat sangat. So, yeah. Lepas tu daripada eyeshadow palette yang sama, I gunakan warna pink. And I letak dekat bahagian bawah muncung hidung, tips of my nose, dekat bahagian bawah tu. I guna warna pink yang sama untuk buat blush. Okay, untuk kemaskan garisan yang kita lukis mula-mula tu kan dah bersepah dengan white face paint. I gunakan makeup wipe and just bersihkan bahagian-bahagian yang perlu. Lepas tu, I guna face paint hitam yang sama daripada iMagic Cosmetics. And this time, I guna eyeliner brush untuk buat garisan halus dekat bahagian luar mask tu. Lepas tu, I buat warna hitam ni. I buat bulatan warna hitam sebab I nak letak pin nanti. So, I nak dekat pin tu nanti ada macam shadow kan. Lepas tu, I lock face paint tu dengan eyeshadow warna hitam daripada You Can Be Spotlight Palette. Untuk lekatkan pin tu, I guna eyelash glue. This one is by Koji. The lash glue ni warna hitam. And before this, I beli brand Koji ni yang clear punya. And I rasa macam I suka brand ni. Dia punya glue dia bagus. Bila gum tu dah macam melekit-lekit macam tu ataupun orang panggil tacky kan. So, I pun letak pin tu. I halakan yang tajam tu keluar. Okay, korang jangan halakan tajam tu ke kulit. Nanti luka tak pasal-pasal je. Dari bayang hitam yang kita buat untuk pin tadi,
I start guna eyeshadow warna hitam untuk create macam garisan kedut-kedut macam tu. Sebab emas ni macam kain kan. Jadi I nak dia nampak macam kesan kedut, kesan tarik macam tu. Bila I dah puas hati dengan garisan tu, I pun start buat shadow dekat bahagian luar mask tu, dekat garisan halus yang kita buat tadi tu. Sebelum ni I punya placement shadow tu tak tentu arah kan. Jadi kali ini I try to make it as logic as possible. Okay, off camera I guna face paint warna putih untuk buat highlight dekat setiap kedut tu tadi. And sekarang I letak highlight dekat bahagian hidung I. Macam berkilat lah sikit kononnya. I tak tahu kenapa mulut tenganga sambil buat tu. Ish, buruk betul lah orang ni. On this face, it's time to untuk touch up sana sini. Check mana yang perlukan highlight, perlukan shading lagi. Untuk bibir pula, I buat bibir yang kecil. So I start dengan warna hitam. Warna hitam ni untuk bibir atas. So mula-mula nampak macam misai kan. Bayangkan korang buat macam misai kecil macam tu. Just warnakan hitam. Lepas tu I lock face paint tu guna eyeshadow warna hitam daripada You Can Be Spotlight Palette. Untuk bibir bawah, I gunakan face paint warna merah. And sama juga I buat bibir yang kecil je macam tu. Just comel-comel je. Mana-mana area atas bibir I yang nampak, still lagi nampak warna kulit bibir tu, I cover dengan face paint warna putih. And that's the finished look. Yeah, so I hope you guys enjoyed this video. And I'll see you in the next one. Assalamualaikum. Bye.